Perang yang jaga pintu bosan. Kesian ni kan, bosan kan. Eh, lompat pula. Flash je. Ah! Hopper B. Mana lah dia? Underpass. Dia pushing. Mana lah dia? Take C4 lah dia. Lawan hopper lah dia. Dia turun kot. Apa? Underpass dia satu. Come lah dia. Ben, cak. Kau ada memang babi kan? Ben, ini dah. Ben nak buat iklan sangat kau Melayu ke? Dia pada nak lagi dah. Eh, dia suruh ni pun dah lah. Main-main lah bodoh kan. Let's take your gun day. Eh, kawan dah pergi tu. Nanti bapak pakai skop lah. Forward. Hei, Lisa semua ada. Dalam besok. Sini. Semua atas tu. Weh, belakang kip. Tak mati sial, 5 hit. 67 ke? Dia dalam smoke tak nampak. Ikut lagi tadi. Oops. Hey. BBC. Dia bad lah dek. Yalah. Flash B lah babi. Marah no. Let's go lah dek. Flash lah dek. Hey, gemu. Pila gemu. Oi, maci bai. Kau tunggu apa ni, Shell? Cepat deh, kau. Patol lah ni. Tengok betul. Gua dah di, hey. Shut up. Oh shit, but aku low tau. Dey, sorry lah dey. Lagi aku. Dey, I can kill you lah dey. Tengok aku kill kau dulu. Eh, aku nak pisau kau. Apa nyawa kau? Aku nak. Eh, mak dia nampak aku. Oh! Dey! Why you kill me lah, dey? Oh, dia putih sambil lah, dey. Kau dah selangor dia masih lah, nak kerong lah, dey. Dengar tak aku skop kau? Teruskan lah, dey. Kau dah selangor lah, siap. Macam gergak lah, kau ni. Dia nak kagatuk je, dia kena jatuh. Kecil gila. One depan. One under down. Fucking smoke. Mana tu? Belakang kanan. Ha? Ni, bishop. Oh, you want best there, Adi? Let's go, Bill, Adi. Assalamualaikum. Hey.
Hey. Hey, kitchen. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Push it, eh? Punde, eh? Smoke. Sweet. Best day, la day. Nice day. Happy to party the day. Hey, kena record lah day di game. Yalah, yalah ni. Oh fuck this guy. Cantik lah day. Day. Apa siapa? Day, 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 day. Day, Tani, Tani. See that, see that. Day, mother cacau dia. Ah, I flash lah day. Ay, ay, ay. Underpass. Ada pass out, ada pass out. Pass out. Nee. Sampai sini dah. I'm throwing a flashbang. Apa lah ni? Team base one lah ni. Ah. Ini lah ni. Mi wadai. Power pula dia ni main aje. Power. Tadi macam sayur. Tadi dia supreme kan. Sayur. Ah. Tengok dia gerak pun tahu. Dey, bunny lah dey. Dey, 64 tick lah dey. Cannot bunny. Tengok dia bunny jump. Boleh dia boleh bunny dah tadi. Ulama. Bola dey. Honda Chinese sekarang kau barai. Aku pergi. Ayo beli ada. Ayo elah deh. Punde lah sih. Punde ni orang. Saya aku ace kalau ni. Kalau sini maksud. Kalau dia tak ace we kick ya semua dengar. If he not ace we kick him for fucking 100%. Chang you listen Chang. Chang bapak kau Chang, bapak kau Chang sabatu. Bodoh mak aku tak sayang kau bodoh. Bim bim bim. Ah ah ah. Bim lah hey. Is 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 pergi. Aku tolong kau. Mati lah hey. Tekan lah hey. Tekan lah hey. Ay ay ay. Itu hey lah hey. Nanti. Tek naik tek naik. Tek naik tek naik. Berapa aku kena? 3. Discard, discard, last discard. Diffusing. Bisa keluar dia. Gerak je. Diffuse je lah Alam, kau tak diffuse lagi ke? Bodoh juga ni. Bye bye. Let it go, siapa mo? Oh no! Hey! I kill 3 lah, Dey! 3 je? Yeah, murder shot! Dey, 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 dey! Siapa mau? Come in, Adi! Come in, Adi!
Shot. C4B eh. C4B. Pellets wey. Low. One sniper down! Ada seorang lima, ada seorang lima. One has, one has. Hai je. Dia dah low. Babi dia cakap C4B, kau ni cerita pun macam dede. Dia pusing ah. Dey. Chill lah dey. Chill lah dey. Kau bagi damage kat siapa ni ah? Kau bunuh macam ni kan? Ah, Cina tu aku hit tadi. Orang bunda. Unload lah dey. Aku hit dia pun pun namut. Laju gila dia pusing. Saya solo kill lah dey. Lah. Dey. Oh kau MP. Aku bodoh. One lu. Easy. One fucking. One pellet. Low. Pellet itu rem. Bunuh pellet semua. Tinggal dulu. Last sandwich. Oh, dah lambai fair. Eh, BBC drop aku apa? Aku drop kau info. Kalau aku beli aku tak mau. Batang, kau nak apa info? Haa. Oh, luar Melayu punya kantoi dah. Dey. Ayo, perang lah, Dey. Fallen. Dey, you stupid lah, Dey. Bapak kau dia. Mana pada beta? Tunggu shot sikit. Dia tunggu aku. Dahlah. Dekat belah mana? Dekat dah dah. Be small lah dey. Ini pas. Sila dey. Ada mom. Dai lah dey. One farmer lah dey. Mana? I need open. Open down. One pak mana dey? Hai mi. Tak ada. Pamer ada, kolbel ada, desin ada. Grenade out. Oh, ini orang ada pamer ada. Yo ko. Dey. Terlalu ada. Ama. Aduh, ya bodoh. Hey, small lah deh. Hey, rush lah deh. Hey, rush lah deh. I come lah deh. You hold lah deh. I flashing lah deh. Bapak. Eh, aku nak tembak paling kau ni. Ah. Hey. Tak ada kit.
Nathan lah dai. Dalam menit nanti. I go B. Go B? Okay lah dai. Yeah, I go A lah dai. Ah, B build dia mak bos yang. Hey, hey, why you so mad lah dai? Flashbang. Oppo Hemi. Lagi nanti fok. Tak tahu dia lagi ni tu. Buka main. Dapat main. Bapak main step. Bapak dia nak tanya lelok dia macam sial. C4B, C4B. 2B. 1B. 1B kitchen. Ah, apa? One side, one apartment B. Planting. Take off, take off. Hey, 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 hey. You know that? Hey, hey. Sial betul lah bang. Hey, hey, siapa perpunan ni benda ni? Apa yang sudah sangat? Hey, lah deh. Babi dah jauh dah babi. Hey, kau ni masih anak aram. Mak kau memang lahirkan kau macam ni eh. Mak kau memang tak sayang kau tu. Hey, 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 bawa bunda lah deh. Terus gila. Eh, village, village, village. Kut. No? No, no. Eh, 1B lah, dah side, side. Tuh, mati kat side tu dari sini. Seorang ni. Oh, depan ni. Dia ambil awak aku kat refresh. Ah, eh. Ah, eh, berhenti lah, Dave. Eh, berhenti lah, Dave. Eh, ada seko market, market. One market. Eh, big tips. Ambil awak aku dekat dalam refresh. Sekarang. Bodoh prefire macam gampang. Dalam sniper dah. L dah mati. Eh, mana lah dai? Eh, bagi kop tu balik. Mana lah dai, yo? Dah panas dah. Apa-apa. Opa, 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 opa. Lepih aku. Opa. Opa lah dai. Dai! Dai! Tadi kamu lama deh adik dengan awak. Yeah. Kau belah mati bodoh. Bodoh ada dua bodoh kat sini. Aku pernah hentuk kau, aku pernah hentuk kau. Papi ada papi, alami dulu. Bye bye. Nice, Ade. Mini mid, mini mid. Mid, Ade. Mid, Ade. Mid, Ade. Rasa, Ade. Celah beda, Ade.
Ah, dia tidak beda. Dah lah. Kejar dia, kejar dia. Kalau kau mati kau nak sel. Kalau kau mati kau sial. Dia main. Aduh, okay, aku dah. Okay. Aduh, okay, Pak Tol. Okay. Eh, Ji, ini kena download video ni, Ji. Okay. Aduh.